Assalamualaikum guys, Hari ini welcome kita akan welcome back unbox to J23 Gaming. Dan apa? Hari ini kita akan unbox satu lagi Beyblade baru. Nama dia Vice Leopard. Memang pelik kan, orang asli negro. Tak pakai baju lagi. Tak, aduh, kulit batok, asli batok. Okay dah, tak payah cakap lah kita. Ni, dia dapat harga, dia bagi frame dengan bawah ni. Lepas tu harapnya dia tak bagi pelancar macam ni. Harap dia bagi pelancar besar. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Boom. Terbuka. Ui. Wow. Ya, ya, aku buka. Okay, right guys. Dah semua dah ada. Man, pasang. Ni layer dia. Okay. Ni attack guys, ni, attack. Dia punya ni disc ataupun besi. Dengan ni bawah dia memang dapat yang sama. Tung, apa perbezaan mereka? Oh, itu lah. Oh. Cun. Okay. Guys. Dah siap pasang dah. Tengok betapa ketat ni dia. Saya rasa dia takkan burst ni. Harap lah. Sekejap. Lepas tu dapat. Oh. Dapat ni. Launcher dia. Saya tengok. Launcher dia gini. Wah, oh, gini je. Yes. Dapat tali putih pula. Tak dapat pemagang. Tak dapat pemagang dia, guys. Dapat yang kecil je. Tak selesa. Stiker. Tak sedap langsung. Buat apa pakai stiker? Paling. Okay. Ya. Woi. Test. Woi, kau campak mana stiker tu, woi? Woi, sini. Ha, okay. Mana? Test. 3, 2, 1, let it. Wait. Gila, tak jadi. Sanalah kotak tu. Laju juga. Lupa pula ni right spin. Tu, I... What? Kepasa tau. Ayo. Laju kan? Laju. Tak nampak macam selangnya. Rasa macam gila. Ya, sebab dia tak burst kalau kita pegang. Memang power lah. Wih, dia tak burst. Tak eh. Tak eh guys, ni kan kat atas tu kan. Right spin up. Kalau pusing macam sini. Eh, burst. Tadi tak burst. Tak eh. Kalau kita buat. Tak eh, kalau kita buat macam biasa. Eh, burst. Tak guna. Ya, ya. Kalau kita buat laju-laju, tengok dia tak burst. Pada dia sebelah sini. Kalau nak sikit, tak burst sikit. Okey, boleh burst. Okey. Sekarang nak buat apa? Dah post dah. Eh, belum. Okey. Itu je lah. Okey, guys. Unbox ni. Boleh juga, boleh tahan juga Beyblade ni daripada semua Beyblade kita. Beyblade aku lah. Okay, dah juga dapat ni. Saya bagi okay. Pun murah juga, RM8. Okay guys, apa jangan lupa subscribe, like, komen. Apa nak, tak tahu apa like. Share. Share sekali guys, jangan lupa. Okay, itu saja daripada kita. Dan jatuhkan emoji tahi. Assalamualaikum.